Okey. Lepas tu Rasulullah SAW juga telah bersabda dengan hadis yang berbunyi khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu, yang bermaksud sebaik-baik kalian adalah mereka yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkan. Sebab itu kaedah saya mengajar ilmu tajwid, siapa yang dah biasa belajar dengan saya, diorang mungkin tahu kaedah saya belajar mengajar ni, saya bukan sekadar mengajar baca, saya nak buat faham ilmu tajwid tu. Sebab ada orang boleh baca tapi bila tanya hukum tak tahu nama hukum tu apa. Dan ada juga yang tahu nama hukum tapi tak tahu macam mana hukum tu terjadi. Sebab tu kalau saya ajar selalu buat ilmu tajwid, saya ajar baca, saya ajar nama hukum dan juga saya akan ajarkan macam mana hukum tu terjadi. Ini penting. Sebab kita nak tahu kenapa dia terjadi. Kita bukan sekadar baca panjang 5 harakat, panjang 6 harakat, ini dengung tu tak dengung. Tapi kenapa kena dengung kita tak tahu. Kenapa kena panjang 4 harakat, kena panjang 5 harakat kita tak tahu. Jadi kita nak kena tahu, kena tengok. Mesti ada sebab. Kena panjang 5 harakat, kena panjang 6 harakat, kena panjang 2, kena baca 1 harakat. Tak boleh panjang ini, kena dengung, tu tak dengung. Mesti ada sebab. Ada hukum-hukum dia dan sebagainya. Jadi kalau boleh kita tahu sebab-sebab dia juga. Sebab apa? Sebab saya nak awak pun besok dah faham baca Quran, awak ajar orang lain. Sebab bukan saya yang suruh, Nabi yang suruh. Sebab baik kalian adalah yang belajar Al-Quran dan mengajarkannya. Itu yang penting. Kita kena ajarkan orang lain. Kalau boleh ajar kat masjid, ajar. Kalau tak mampu nak pergi ajar kat masjid, ajar anak, cucu. Kita ajar. Sikit-sikit pun tak apa. Ajar. Kata Nabi apa, sampaikanlah dariku walaupun 1 ayat. Ajar. Sikit pun tak apa. Yang penting setiap huruf yang awak baca ni dapat 1 pahala. Awak ajar dia, dia baca, dia dapat pahala, awak pun dapat pahala. Guru-guru awak yang dah meninggal dunia pun dapat pahala. Besok awak meninggal, anak awak baca, dapat pahala sebab awak yang ajar kan. Awak dapat pahala. Dalam kubur ni dapat pahala juga. Saya dah meninggal pun dalam kubur dapat pahala juga. Guru-guru saya pun dapat. Anak awak pula ajar cucu awak. Cucu awak ajar pula baca, dia baca dapat pahala, anak awak pun dapat, awak pun dapat, saya pun dapat, guru-guru saya pun dapat. Ini yang kita nak buat. Ini dia panggil saham akhirat kita. Ini yang dikenali sebagai ilmu yang bermanfaat. Apabila matinya seseorang anak Adam, maka terputuslah segala amalan. Maka terputuslah segala amalannya kecuali 3 perkara. Salah satu daripada dia, ilmu yang bermanfaat. Ini yang kita nak buat. Dia ada 3 perkara lah. Pertama, sedekah jariah kita. Kalau selagi kita hidup, kita ada buat sedekah jariah, pahala dia akan berkekalan sampai akhirat. Kalau ada, Alhamdulillah. Kalau tak ada, kita tambah dengan ilmu yang bermanfaat. Sampaikan. Orang baca, awak dapat pahala. Hatta kita dah meninggal pun dapat juga pahala yang awak baca tu. Besok awak ajar anak cucu awak baca, awak pun dapat. Ada gitu cara kita pas-pas pahala. Ini cara kita buat saham untuk akhirat kita. Yang ketiga, kena didik anak kita. Kena pastikan anak kita termasuk dalam golongan anak-anak yang soleh. Sebab yang ketiga Nabi kata apa? Doa daripada anak yang soleh kepada kedua orang tua dia. Ini kena penting. Kena didik anak-anak kita supaya dia mendoakan kita besok bila kita meninggal dunia. Jangan besok kita mati, anak-anak pun tak nak doakan kita. Kita tak didik dia waktu kita hidup dulu. Jadi salah siapa?